Assalamualaikum. Dah yang masuk sikit. Selamat petang semua. Selamat petang. Ha, nampak tak curious-curious ni nak buat live tau untuk korang. Dan yang paling penting, kita nak tunggu followers dulu masuk. Betul? Macam biasalah, kita akan tunggu dulu 2 minit then baru kita start macam biasa. Jadi jangan risau, korang yang baru masuk ni, korang boleh tengok stok kami yang banyak dekat belakang yang tak teratur dah tu. Betul. Tengok ha, cantik kan stok kami. Nampak dah dekat belakang tu semua shining-shining gitu. Hi Blossom, selamat petang. Jom kita pinkan live kita dulu. Pin post dahulu. Okay, kita dah share dah post kita. Yang paling penting kita kena pin. Tapi kadang-kadang kita tak dapat nak pin. Tapi tak apa, tak dapat nak pin, nanti kita minta tolong team kita teamkan. Betul. Jom masuk dahulu jom. Kita nak buka satu lagi handphone untuk nampakkan korang punya komen. So kita buka backup phone lagi. Betul. So korang siapa yang baru join tu boleh share. Sebab kita ada kontes kan komik kan? Kita ada kontes. Korang nak tahu apa kontes dia, korang kena join kita dahulu. Betul. Ada 2 minit lagi barulah kita start. Nak tengok design 2XL? Tu lah yang pakai. Tada! Ha, lawa tak? Ha, ini design cotton kita yang paling hot seller. Yes. Ha, kain ini sangat sejuk. Nak lihat close up tak? Okay, close up sikit. Ha, ya. Nampak? Memang kain ni memang sejuk. So kalau korang siapa yang berbadan 2XL, berat 70 kilo, tinggi 150, boleh ambil size 2XL. Ya, nak tanya lah, yang baju yang awak pakai ni dia jarang tak sebab warna putih kan? Betul, memang tak jarang. Sebab kain dia walaupun tebal tapi sejuk tau. Ha, macam mana tu? Of course lah, sebab kualiti kita berkualiti tinggi. Sebab kita jaga tu kualiti-kualiti kita. Betul. Ni nak tengok design 2XL, kita dah bagi tengok dah. Kalau nak tahu harga pun boleh, harga kita bermula daripada RM35 sehingga RM95 sahaja. Betul. Wow, followers dah ada dah dekat Facebook kita. So why not kita start kita punya penjualan. Boleh. Hai. Kita nak perkenalkan diri lagi sekali. Nama saya Umi. Nama saya Lea. Daripada Closet Pajamas. Hari ini kami live daripada store. Macam biasa, kita nak cari 2 pemenang. Ha, betul. 2 pemenang tau. First pemenang untuk like, follow dan share. Terbanyak banyak, kita betul. Akan pilih sebagai pemenang. Kat mana nak share tu? Kita kena share dekat group. Kalau tak share? Kalau tak share kat group, nanti kalau korang share kat post korang je, kita tak kira. Betul. Lepas tu satu lagi, kita ada kontes selfie. Selfie dekat Closet Pajamas. Mana tahu OOTD korang boleh menang baju pajamas daripada kami. Betul. So korang kena try. Jangan kata try and error tau. Try betul-betul tau. Mana tahu menang daripada kami. Jom kita nak bagi nampak korang stok yang ada tau. Sebab kita ada special prize hari ni. Hanya semasa live sahaja. Betul. Apa tu dia? Ni Le nak tunjukkan Gucci. Untuk peminat-peminat brand Gucci antaranya, boleh try kita punya Gucci short dengan short pants ni. Sebab material dia memang sangat best. Pant setting dia memang sangat shine, lembut. Korang punya tidur pun akan lena sepanjang malam gitu. Ni antara the best seller kita. So yang ni harga dia untuk short sleeve dengan short pant, harga dia berapa kat Umi untuk promotion? Cuma, harga kita beritahu harga asal dulu. Harga asal dia RM65 untuk design ni. Tapi hanya semasa live kita bagi dengan harga RM60. Wow. Jom saya nak angkat baju dekat sini. Boleh. Saya nak angkat. Yang ni kita boleh pakai sedondon bersama suami. Nak? Boleh ya Najai. Boleh screenshot dulu ya Najai. Okey, saya kira sampai 5 ya. Okey, saya kira sampai 5. Boleh screenshot dahulu. 1, 2, 3, 4, 5. PM kita cepat tau. PM kita cepat. Yang paling penting, jangan lupa message kita, tekan link tu. Sebab kita, harga ni kita bagi semasa live sahaja. Dan saya nak pakai satu design. Jom kita pakai design-design yang kita nak. Jom, Leia dia nak pakai Mickey Mouse dia. Saya pula
tengah berusaha nak pakai baju plain design warna pink sebab saya kali ni saya pakai rabbit. Dress rabbit. Dan design ni kita ada jenis dress, lepas tu kita ada designnya lengan pendek, seluar panjang, lengan panjang, seluar panjang. Kita ada lengan pendek, seluar pendek tau. Betul. Ah, senang je. Okey, saya nak pakai dulu untuk design ni. Wah, okay. Lawa ni kau ni. Nampak tak? Si suami boleh pakai beg, si isteri boleh pakai plan, ataupun si suami boleh pakai plan dan si isteri pakai beg. Betul. Apatah lagi Leia nak pakai warna apa tu Leia? Ni antara kita punya hot seller. Sekarang ni kita buka dulu dia. Boleh boleh buka. boleh. Ah, jom kita nak bagi tahu harga ni. Kita bayar pakai cepat ya. Silakan. Ha, macam design ni. Coming. Tada. Okey. Wow, boleh sedondon gitu tu. Okey, yang dia pakai tu harga dia cuma RM50 sahaja. Lengan pendek, seluar pendek, material satin. Tapi hanya semasa live kita bagi dengan harga RM45 sahaja. RM45. Yes, yang PM kita semasa live je tau. Yang tak PM kita semasa live, kita tak boleh tolong bagi percuma. Ha, percuma postage pun susah nak dapat. Betul. Apatah lagi dapat diskaun tau. Betul. Ha, dekat closet pajama sih kita suka bagi tunjuk design-designnya. Yang cantik-cantik, yang hot selling. Dan yang paling penting, ready stock. Dekat kedai kita, kain dia dah berkualiti, ready stock pula tu. Lepas tu korang boleh pakai macam saya pakai, sangat-sangat selesa, sejuk dan sedap je. Wow, cantiknya. Cantik kan? Ha, ini memang Lia sukalah design ni. Sebab Rose White ni memang you all pergi mana-mana, memang semua mata memandang gitu. Ha. Betul. Semua korang jealous lah kalau korang pakai Rose White ni. Kejap-kejap Lia pakai. Hai Sam Ismail. Hai Samson. Selamat petang. Ha, sis, hari tu baru terima parcel saya. Macam biasa, kain terbaik. Thank you. Terima kasih. Berapa harga sis? Harga kami bermula daripada RM35 sehingga RM120. Ada betul juga yang sehingga RM95. Okey, hari tu saya beli 2XL. Saya berat 68 kilo. Wow, terima kasih Ifa. Jarang-jarang ada orang nak share berat dia tau. So, kan? Ada yang segan nak share dia punya berat tu. Ha. Dekat closet pajamas, make sure korang tak boleh share tau. Korang jangan tak share, jangan tak share. Bukan tak boleh share. Tak boleh share dekat grup. Kalau korang tak nak, tak apa. Betul. Kalau korang nak share dekat apa dia? Personal message pun boleh. Betul. Nak masuk live pun boleh. Betul. Sebab kita dekat closet pajamas ni, kita titik beratkan saiz korang. Okay. If awak bagi tahu kita berat dengan tinggi, InsyaAllah saiz awak sangat-sangat selesa. Yang nombor 11 ada saiz apa? Okay, yang nombor 11 tu saiz dia sehingga 2XL sahaja. Gucci no. Gucci lah. Harga berapa? Okay, harga kita bermula daripada RM35 sehingga RM120 sahaja. Kat mana nak tengok harga kita, korang boleh pergi dekat www.closet.com.my. Dia memang tak praktikal tau, tapi dia akan menentukan size korang. Betul. Saya pakai plan ni sebab saya nak match dengan Leia. Tengok matching-matching kan dengan Rose White ni. Si suami boleh pakai color hijau, si isteri boleh pakai Rose White. Cantik gitu tau. Semerbak cinta. Yes. Yang saya pakai ni harga dia cuma RM60. Dan yang Leia pakai ni RM65. Tapi masa live ni kita kasih discount RM5. You are, korang nampak harga yang Lia pakai ni RM60, yang saya pakai ni RM55 sahaja. Tapi extra size daripada size 3XL sehingga 5XL ada extra charges sebanyak RM10. Saya ulang lagi, extra charges sebanyak RM10 untuk extra size. Hai sis, saya tunggu gaji nak grab yang Mickey tu. Suka dengan kain sis, tak cukup beli hari tu. Thank you. Wow, thank you. Saya nak tengok yang 2XL nombor 11. Boleh, tak ada masalah. Kejap ya, Leia dah angkat dah. Dah angkat dah. Okay, ni Leia tak nak pakai. Tapi nak close up sikit.
memang Gucci ni korang boleh macam-macam dengan Gucci short tadi untuk husband dengan you home. Siapa kalau ada yang tak tengok tadi kita angkatlah sikit. Gucci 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 Gucci. Cantik tak cantik sebab kain kita, kita percaya material dia takkan luntur. Plain satin yang kosong tu nak tengok warna biru boleh je. Tak ada masalah. Kejap lagi tim kita akan highlight warna biru pula. Saya suka pakai baju ni. LV ada tak? Kalau untuk yang Neda, Neda Donut memang tak ada lagi tau. Kita tak ada yang hijau berapa harga. Untuk buat masa ni LV kita tak ada lagi. Mungkin akan ada keluaran baru bulan depan, kita akan inform dekat korang. InsyaAllah. Yang paling penting, korang kena follow kita, kena like kita dan yang paling penting kena share. Betul. Kalau korang share terbanyak, hari ni kita nak bagi hadiah. Wow. Okay, kita nak bagi tahu yang hijau ni harga dia cuma RM60 sahaja, tapi semasa live kita bagi RM55 sahaja tak? Betul. Okay, kepada yang mana? Siapa yang nak tengok size plain sit? Okay, dekat Shopee. Ha, ini dia. Ni lain close up kat sikit. Plain biru. Plain biru. Kain dia, material dia memang sangat korang takkan menyesal. Yes, untuk material warna biru ni kain dia sangat soft. Lepas tu korang takkan menyesal lah boleh sebab kain dia sangat-sangat berkualiti. Yang paling penting dia takkan pudar. Tambah lagi, waktu live ada diskaun 5% tau. Betul. Wow, lepas tu sekarang kita ada kontes ambil OOTD bersama baju kloset pajamas. Manalah tahu dapat menang kan? Ha, jangan lupa hashtag kloset pajamas. Okey, untuk postage pula, kita bagi free postage untuk pembelian 2 set pajamas ke atas. Macam mana nak tahu ukuran? Okey, nak tahu ukuran awak kena DM kita secara personal. DM kita tau, DM kita. InsyaAllah kejap lagi kita akan bagi tengok awak saiz apa yang sesuai. Sebab dekat kedai kami ni, kami lagi prefer awak bagi tahu berat dengan tinggi. Dia memang tak praktikal, tapi dia menentukan saiz korang. Betul. Ada saiz sampai berapa? Okey, saiz yang kita pakai plan design ni, kita ada sampai saiz sehingga 5XL. Yang paling penting, dah sampai 5XL, berat maksimum 95 kilo sahaja. Betul. Okey, untuk Mickey Mouse tu berapa harga? Mana tadi Mickey Mouse? Wah, aku dah hilang dah. Okey, yang Mickey Mouse tu harga dia RM50 sahaja. Tapi hanya sewaktu live saja kita bagi diskaun dengan harga RM45. Murahnya. Wow. Cepat-cepat share dan PM sekarang. Boleh je. Okey, yang 65 nombor 11 gambar baju warna putih. Boleh. Yang tadi Leia pakai tu boleh, tak ada masalah. Boleh. Dekat Shopee. PM kita cepat tau. PM kita nak cepat lagi kita balas. Tekan link yang ada dekat dalam. Personal message awak tu. Tekan link sampai ke WhatsApp. Kita close out. Kita close tu dan outkan pasal awak. Hari ni juga pembayaran sebelum jam 3.30 petang. Dah lebih dah. Jadi maksudnya pembayaran hari ni akan kita hantar esok. So, berapa harga tu? Harga kita bermula daripada RM35 sehingga RM120. Korang boleh nampak semua harga kita dekat www.closet.com.my. So, sekarang Kak Umi nak highlightkan baju warna hitam. Bagi siapa yang tak suka macam girly-girly kan, suka yang jenis-jenis dark gitu kan. So, korang boleh ambil plain satin hitam ni sebab design dia memang sangat cantik. Kalau korang boleh tengok dia close up sikit penjahitan. Ha, lawa kan? Ha, gitu. Ha, gitu-gitu lawa-lawa tu. Okey. Material jenis apa? Okey, material kita material satin. Ada yang dalam ni material cotton. Ha, kita ada dua jenis. Cotton ada, satin ada. Size tu nak tengok kat mana? Ya, okey. Size kita prefer awak bagi tahu kita berat dengan tinggi. Insya-Allah berat dan tinggi awak tu akan bersesuaian dengan size yang awak pilih. Ha, media memang orang kata wah, besarnya 2XL tu dengan berat 68. Sebenarnya tak besar sayang, tak besar kan. Material kita cutting dia cutting kecil. So, kalau korang beli ada cutting besar, ada cutting kecil. So, make sure korang kena bagi tahu kita berat dengan tinggi dan kita akan bagi tahu saiz awak. Tak practical tapi menentukan saiz awak tau. Itu paling penting. Okey, saya nak highlight design yang banyak dekat kedai kita. Design
Bunga-bunga. Red flower. Bagi siapa yang suka floral, boleh ambil floral punya design, itu red flower. Ataupun kalau aku tak suka design ni kan, macam tak comel tu. Betul. Untuk boleh design ni, eksklusif gitu. Oh, iya ke? Siapa tak suka? Betul. Memang saya betul. Saya suka. Betul. Cewa. Okay, nak tanya nombor 11 jam sekali dengan seluar. Oh, boleh je angkat-angkat tadi. Yang mana Gucci tu? Gucci mana yang Gucci? Panjang tu. Gucci okay, panjang. Gucci mana? Oh, kat belakang dah. Dia kata hai, dengan Gucci seluar. Okay, tak apa, saya ambil seluar dia lah. Saya ambil seluar dia. Okay, ini baju Gucci nombor 11 awak tu. Okay, dengan panjang. Okay, saya akan. Okay, kita bagi kita, awak kita try screenshot. Pakai. Screenshot, okay. Screenshot. Kita bagi 5. Kiraan 5 je lah. Bukan 5 minit. Okay, kita kira sampai 5 tau. 1, 2, 3, 4, 5. Alright. DM kita cepat. Kita bagi harga promo RM65 je tau. Harga asal RM85. Yang dekat Shopee boleh request untuk turunkan harga dekat kami. Lain. Oh, lain yang tu je kita ada. Haa, ni lain antara siapa yang suka floral lagi. Ya, Zah. Boleh ambil saiz ni. Nampak tak? Dia apa saja je pakai saiz besar sebab nak bagi tahu design ni ada saiz sampai 5XL. Oh, ada yang tanya baju warna hitam tadi tu harga berapa? Oh, baju warna hitam kita harga kita RM60 tapi hanya untuk semasa live ni je. Kalau you all terus PM kita punya WhatsApp, you all akan dapat RM5 discount. Untuk setiap helai baju tau discount dia. Wow, if I beli 10, tolak setiap satu baju lah kan? Wah, betul lah. Wow, best dia. Wow, jimatnya. Hanya semasa live sahaja tau. Itu adalah promo, salah satu promosi kami untuk balik kampung. Yeay. Memandangkan dah boleh balik kampung, why not? Pajamas plus size kita ada daripada size S sehingga 5XL. Betul. Macam yang Leia pakai ni, boleh pakai sehingga 100 kilo. Wow. Sampai 100 kilo, you. Ha, gila, you apa tengok tahu kan, daripada gambar pun boleh nampak betapa besarnya dia. Ha, besarnya Leia tak besar, bajunya yang besar. Betul. Ha. Lepas tu, berapa RM sis? Harga dia cuma RM65 sahaja. Bukan desain ni sis, luar dia pendek. Nombor 11 bukan. Desain ni seluar dia pendek. Allah, seluar dia pendek. Oh. Oh. Dia nak Gucci shot. Gucci yang ni ke? Ni ke? Okay. Okay, okay. Kita kira sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ingatkan tadi dia nak yang mahal yang panjang. Rupanya betul. Dia nak tu. Okay, lepas tu ada yang tanya. Berapa kalau borong? Berapa tadi? Kalau borang nak tahu, kita tak dapat highlight sebab kalau kita nak cerita banyak-banyak tak habis live kita. So make sure yang nak beri borang tu DM kita secara personal. Tekan link yang kita sediakan. Kita boleh WhatsApp awak sekejap lagi. Okay, yang dekat Shopee tu Hidayah. Apa kata awak DM saya design yang awak nak? Sebab saya dah keliru dah mana satu awak nak. Design apa yang ada? Okay, untuk Fareda, kita ada banyak sangat design. So, awak boleh DM kita dulu dan kita akan bagi semua design dekat awak. Kalau nak cepat, nak nampak cepat, awak boleh pergi dekat www.closet.com.my. Kak Umi nak tengok design rainbow lah. Oh, boleh. Rainbow apa tu? Sebab kita ada warna putih cotton, warna hitam cotton dan warna merah satin. Betul. Design yang mana tu? Cuba bagi tau. Saya baru masuk berapa RM sepasang. Okey, tak apa. Kita ulang lagi. Harga kita bermula daripada RM35 sehingga RM120 sahaja. Dekat mana nak tengok semua, awak boleh pergi dekat www.closet.com.my. Okey, harga saya dah beritahu dah. Tengok semua dekat www.closet.com.my. Okay, unicorn. Wow. Unicorn, ha. Unicorn ada lagi. Unicorn. You all tengok unicorn, ha. Siapa yang suka gelish-gelish untuk anak-anak korang yang suka unicorn tu kan? Bolehlah ambil design ni sebab design ni memang comel. And memang stok kita pun memang laku keras lah.
So siapa yang nak boleh PM cepat-cepat, and siapa yang nak juga enak harga murah boleh PM kita sekarang semasa live untuk dapatkan diskaun RM5. Ya, yeah, ada yang suruh this ada on request gitu. Saya tak boleh pakai seluar dia tapi tak apa, walaupun tak boleh pakai layar muat, tapi kita tunjuk je lah macam ni, macam ni tau. Dia the sexy one. The sexy just I know it. Betul. Ada size besar. Okay, kita ada size besar tapi certain design sahaja. Betul. Untuk design-design lain ada yang size kecil, ada yang size besar. Tapi untuk pengetahuan korang, kalau korang nak beli dekat Kloset Pajamas, make sure korang bagi tahu berat dengan tinggi korang tau. Sebab kita takut nanti korang tak muat. Akhirnya. Akhirnya. Ni ke dia? Ni awak nak sebenarnya. Awak. Okay. Inilah dia. Ni jap saya close up, saya close up kau untuk awak. Close up kau mi? Okay, saya close up sini. Comel lote kita. Okay. Lea dah angkat dah material dia. Untuk sesi KXL kita ada, tapi awak kena DM kita dulu. Kalau awak tak DM kita, kita takut nanti awak tak dapat harga promosi kita. Sebab harga promosi kita RM5 setiap baju potongan tu. Terbalik saya sebut dah. Potongan RM5 setiap baju. Korang kena DM kita secara personal. Tak apa, DM je dulu, nanti baru bincang kemudian. Sebab kalau korang tak DM kita, takut nanti awak tak dapat harga promo. Betul. Ya, saya. Tada. Ha. Apa tu dia? Tanya mana satu lah design RM35. RM35 tu. Okey, tak apa. Kita highlight baju yang RM35 kita. Ini lah dia. Ini design kimono sikit kan? Oh, best ya dia. Dah PM sis, alhamdulillah. Terima kasih Faraeda. Thank you. Kejap lagi kita bagi design. Saat kita pun live tak lama. Betul. Kita live sekejap sahaja. So insyaAllah kejap lagi kita highlight satu persatu. Inggang pendek. Apa tu? Lengan pendek. Oh, lengan pendek. Ha, lengan pendek. Lengan pendek ada, jangan risau. Betul. So, kita nak bagi tahu kat korang, design ni dia tak ada butang tau. Tak ada. Ni tak ada butang. Dia main ikat terikat. Lepas tu, dia rasakan bagi siapa yang mengandung tengah pregnant kan. Material ni dan juga design ni memang sangat praktikal. Sebab kalau korang mengandung, memang comel lah nampak baby bump korang tu kan masa balik kampung kan. Gitu bila korang-korang lah kan. Macam tu. Walaupun bukan pregnant, tapi kita boleh tunjukkan baby bump kita. Kan. Macam saya dekat belakang ni adalah baju muslimah. Baju muslimah yang saya pakai ni dia panjang tau. Dia panjang belakang. Dia panjang depan, tapi dia ni adalah baju sahaja. Tak ada seluar. Ni, tak ada seluar. Yang design ni harga dia RM65 sahaja, tapi pre-order dalam masa 14 hari bekerja. Saya nak tunjukkan design baju yang last. Sebab so, kita dah nak habis live dah. Yang design tu lah baju yang saya rasa memang the best hot selling kita. Dan design ni banyak stock. Saya kita tunjukkan di semasa live. Design yang banyak stock. Gitu. Okay, sekejap ya saya pakai dahulu. Ini antara design floral kita yang memang best seller. Ni dia walaupun dia dekat live, dia macam tak nampak menawan tau. Betul. Tapi sekali pakai dekat luar, Wow punya lah best. Ada 3XL. Baru masuk berapa harga? Okay. Hi Didi. Hi. Kita ada size 3XL. Tapi ada design tu kita kena PM ke dulu. Sebab kalau awak tak PM kita, kita tak boleh bagi tahu apa yang ada 3XL. Sebab kita dah nak habis dah daripada live kita. Daripada 3:30 tadi sehingga pukul 4. Kain apa tu? Okay, material satin. Size S ada ready stock. Jangan risau tau. Jangan risau. Jadi, awak akan ketinggalan. Apa kata DM kita secara personal untuk dapatkan harga diskaun. Dan korang yang nak menang duit raya daripada kami, korang kena follow, like dan share terbanyak. Baru dapat RM10 daripada kami sekarang. Cash je tau. Betul. Dan satu lagi adalah OOTD. Dia pakai apa tu OOTD? Sebagai contoh. Sebab kami ada promosi balik kampung. Murahnya. Dan kami ada juga
cuma baju pajama untuk korang. Tapi korang kena tangkap gambar bersama baju pajama yang korang beli pada kami dan hashtag closet pajamas. Make sure account korang tak private. Dan share. Thank you Farah. InsyaAllah kita akan jumpa lagi esok. Okay, bye, thank you. Bye. Assalamualaikum. Salam.